Hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Kecil ini hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Ruang kecil ini hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku,
perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Biasa di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Alhamdulillah, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, terlebih dahulu kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla yang dengan inayahnya pada malam ini alhamdulillah kita dapat bersama-sama. Dan Ustazah bersama dengan Dr. Azhar Yaakob, kami mengucapkan jutaan terima kasih di atas jemputan penganjur program kita pada malam ini, iaitu Masjid Tepian Putra Kuantan,
Pahang, Darul Makmur. Masya Allah. Ya, Ya. jadi terima kasih kepada yang berbahagia Datuk Hamdan bin Hussein selaku Datuk Bandaraya Kuantan yang juga merupakan pengerusi Masjid Tepian Putera Kuantan. Seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Tepian Putera Kuantan, jamaah Masjid Tepian Putera Kuantan, seterusnya sahabat-sahabat, tuan-puan, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian. Untuk makluman semua, ya, sebenarnya Masjid Tepian Putera ini yang berlokasi di pusat Bandaraya Kuantan sebenarnya sangat banyak, ya, mengadakan program-program dakwah, apatah lagi khususnya semasa fasa pandemik ini, tuan-puan sekalian. Di antaranya adalah program Gerobok Rezeki, ya, yang dianjurkan oleh Masjid Tepian Putera untuk membantu menyalurkan makanan kepada masyarakat setempat. Begitu juga dengan kuliah-kuliah live di Facebook Masjid Tepian Putera dengan panel-panel jemputan, dan kemudian ada program hafazan yang mereka lakukan setiap bulan. Ya, ada bacaan Yasin secara live Facebook setiap maghrib dan subuh, ya, yang dibawakan daripada Masjid Tepian Putera Kuantan. Jadi syabas pada Masjid Tepian Putera Kuantan. Dan malam ini giliran kami suami isteri. Mungkin abang ada apa-apa nak sebut sikit, ya, kepada jemaah kita, insya-Allah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai aluan dan muqaddimah ringkas ini, Ustaz dan isteri Ustaz Hafizul Musa sangat terharu, ya, kerana dijemput biarpun secara maya. Mudah-mudahan dia memberikan silaturahim dan kebaikan kepada kita semua. Dan tajuk pun masya-Allah sangat luar biasa tajuk ini. Kenapa doa tidak dimustajabkan? InsyaAllah sama-sama kita bahas, ya. Bismillah. Baik, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, mari kita mulakan pertemuan kita pada malam ini dengan sama-sama kita menghayati bacaan Ummul Quran Al-Fatihah. Alhamdulillah, kita pada malam ini sahabat-sahabat semua kita nak bincangkan tentang tajuk mengapa doa tidak dimakbulkan. Ya, sebagai seorang hamba Allah, ya, ibadullah, ibadur rahman, kita tidak ada sedikit kemampuan pun untuk melangsungkan kehidupan kita tanpa bantuan daripada Allah Azza wa Jalla. Bagaimana sifat seorang manusia? Sifat dan keadaan seorang manusia telah Allah nyatakan dalam Al-Quran. Ya, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ilallah. Wahai manusia, sesungguhnya kamu semua ini adalah fuqara, terlalu amat memerlukan Allah Azza wa Jalla. Perlu pada pertolongan Allah, perlu pada rahmat Allah, perlu pada pahala daripada Allah, perlu rezeki daripada Allah, perlu perlindungan daripada Allah, perlu apa lagi bang? Ya, perlu segala-galanya. Ya, subhanallah, perlu petunjuk daripada Allah. Ya, bahkan kalau tengok kami ni, ya sahabat-sahabat, Puan Anisha, Puan Rusni Latif, Puan Syarafiza Said, kalau tengok kami ni, ya, sebagai suami isteri, di belakang kami ada 7 orang cahaya mata, ada seorang menantu. Ya, di belakang kami ada ratusan pelajar-pelajar Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz. Sebenarnya semua itu tidak mampu untuk kami lakukan tanpa pertolongan Allah. Semakin besar tanggungjawab dan amanah, semakin jelas dan nyata sahabat-sahabat sekalian betapa perlunya kita untuk sentiasa memohon daripada Allah Azza wa Jalla. Dan permohonan itu, bahasa yang selalu kita guna pakai adalah ad-du'a ataupun doa. Ya, jadi maknanya tuan-puan sekalian, ya, seperti mana yang kita faham, ad-du'a silahul mu'min. Doa itu adalah senjata orang-orang yang beriman. Ya, bila sebut senjata maknanya itulah perisai kita, itulah pelindung kita, itulah talian hayat kita. Tapi bila kita sebut senjata, ya, maknanya apa? Kita nak doa kita adalah doa yang dimustajabkan dan dimakbulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Cuma persoalan, ya, pada pertemuan kita malam ini ialah kenapa doa kita
ataupun kenapa doa tidak dimakbulkan. Jadi untuk sebagai mukadimah kepada perbincangan ya, tazkirah kita pada malam ini, jadi Ustazah mempersilakan Dr. Azhar lah ya untuk mulakan terlebih dahulu. Nanti insya-Allah Ustazah akan sambung dan demikianlah kami bergilir ya sampailah pukul 10 malam insya-Allah. Silakan bang. Okey, baik. Terima kasih pada Ustazah Dr. Nafizah Musa. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin muslimin dan muslimat sekalian. Persoalan yang timbul, kenapa doa kita tidak dimustajabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Persoalan ini sangat subjektif. Artinya sukar untuk kita menyelami dan mengetahui, identifikan. Okey, ciri-ciri perolehan sedemikian rupa adalah tanda doa dimustajabkan oleh Allah. Ciri-ciri sedemikian rupa tanda doanya tak dimustajabkan oleh Allah. Payah kalau kita nak rangkakan sedemikian rupa. Sebagai contoh ya, sebagai contoh. Kita ambil seseorang yang kita katakan seorang yang miskin. Seorang yang miskin berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala minta supaya dia kaya. Wahai Allah, hidup aku ni melarat, hidup aku ni ghalabatud dain, ditimpa dengan hutang yang banyak. Justru wahai Allah, kayakanlah aku, berikanlah pada aku wang besar, wang besar. Baik. Setelah dia berdoa, tiba-tiba dia kaya dengan berbagai-bagai cara. Tetapi selepas dia kaya, tetapi mendapati dia lupa kepada Allah. Dia miskin, minta kaya, Allah beri kaya kepadanya. Ketika dia kaya itulah dia lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Amboi, masa miskin rajin pergi masjid. Amboi, rasa miskin rajin baca Quran. Bila dah kaya, kelauk Qurannya, kelauk masjidnya, kelauk penghayatan agama. Apakah itu kita boleh kata mustajab doa? Satu sudut mustajab doa. Kenapa? Dapat kaya. Tapi bagaimana dengan nasib dia yang lupa kepada Allah? Maka agama kata itu bukan mustajab doa. Itu namanya istidraj. Itu merupakan istidraj daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya di hujung, kalau dia tak repair diri dia, dia akan nahas. Satu. Persoalan kedua. Baik. Seseorang yang miskin juga, dia berdoa, akhirnya dia dikayakan oleh Allah Azza wa Jalla. Tetapi, ketika dia kaya, hidupnya stereotype. Hidupnya dalam keadaan horizontal. Dalam keadaan tak bertambah pun iman, tak bertambah pun warak, tak bertambah pun takwa, sama je macam zaman miskin dahulu. Apakah kita kata itu mustajab doa? Maka jawapannya dari segi fiqh itu bukan mustajab doa. Kalau tadi namanya istidraj, yang kedua namanya fitnah. Baik, soalan kedua. Soalan ketiga ialah banyak 20 soalan. Okey, yang ketiga ialah seseorang yang miskin, dia berdoa minta kaya, Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepadanya kekayaan. Dan selepas dia kaya, alhamdulillah, seiring dengan kekayaannya, makin ikhlas kepada Allah, makin taat kepada Allah, makin rajin beribadah kepada Allah. Maka yang ni mungkin tuan-tuan dan puan-puan akan respon, oh Ustaz, yang inilah tanda makbulnya doa. Kenapa? Minta kaya, kaya. Kemudian plus, ibadat semakin meningkat, taat semakin meningkat. Baik, Ustaz setuju. Tapi bagaimana pula dengan kes yang keempat? Yang terakhir lah, bukan 24 saja. Iaitu, okey, si miskin berdoa minta kaya. Allah Azza wa Jalla berikan kepadanya kekayaan. Namun, dia miskin, dia minta kaya, tetapi Allah Ta'ala tidak beri kepadanya kekayaan. Sebaliknya apa yang berlaku ialah kekal saja dia dalam keadaan kemiskinan, namun akidahnya semakin mantap, syariatnya semakin mantap, ibadahnya semakin mantap, keikhlasannya semakin mantap. Hidupnya semakin berkat, rumah tangganya semakin bahagia, hatinya semakin lapang, zikrullahnya semakin kuat. Maka apakah kita nak kata ini bahawa doanya tak dimakbulkan oleh Allah Azza wa Jalla? Minta lain, apa dia? Minta kaya, tapi bagaimana didivert kepada hal-hal yang lain. Ini persoalan-persoalan yang bermain
dalam fikiran kita maksud mustajabnya doa. Jadi yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Ustaz ni kalau direct offline, Ustaz akan buat teka-teki dan siapa yang betul jawab, selalunya kita akan bagi hadiah. Tapi tak apalah, tuan-puan fikirkan dulu agak-agak mana yang betul antara empat tadi. Ataupun mungkin Ustazah juga akan berikan jawapan. Masa ni terhad 1 jam. Jadi Ustaz serah kepada Ustazah pula ya. Silakan. Baik, terima kasih Ustaz. Maknanya sahabat-sahabat semua, kita kata tentang doa yang mustajab, ya, doa yang dimakbulkan, tapi ia terlalu subjektif. Kerana Allah Azza wa Jalla ada pelbagai bentuk dalam memustajabkan doa kita. Kadang-kadang kita salah faham. Kita saja yang buat satu kesimpulan, doa saya tak mustajab lah Ustazah. Padahal subhanallah tuan-puan sekalian, ya, doa itu Allah mustajabkan dengan pelbagai bentuk. Dan insya-Allah untuk menjawab tentang bentuk-bentuk Allah memustajabkan doa, itu akan Ustazah kembalikan kepada Dr. Azhar semula. Adapun Ustazah, sahabat-sahabat sekalian, ia akan mengajak kita semua untuk merenung dan berfikir, ya, apakah sebenarnya, ni banyak soalan ya malam ni kalau boleh sahabat-sahabat jawablah kat rumah masing-masing ya. Kami yang mewujudkan persoalan-persoalan ya. Okey, sebenarnya kita cakap doa kita tak makbul, ataupun mungkin kita ada cakap doa kita makbul. Ya, tapi yang sebenar-benarnya tuan-puan sekalian, antara perkara yang paling penting ialah soalannya, kita ni sebenarnya dah berdoa ke belum? Ini lagi ketika lagi basic sangat ya. Kita kata doa kita tak makbul, tapi soalan Ustazah pada malam ni kepada Puan Cik Izzah, kepada Puan Saleh Talib, kepada Puan Hasliza Abdullah, sebenarnya kita sudah benar-benar berdoa ataupun belum? Ad-doa mukhul ibadah. Doa adalah penghulu ibadah. Subhanallah, doa adalah sebuah kenikmatan. Jangan kita kata, oh doa saya dah mustajab dah, tak payah doa lagi lah. Ya, bab kata Ustaz tadi, nak kaya dapat kaya dah, berhenti doa. Nak anak dapat anak, berhenti dah doa. Ya, nak pangkat dapat pangkat, berhenti doa. Jadi kita nak melihat sama-sama tuan-puan sekalian, apakah kita sudah berdoa ataupun belum. Sakit tekak pula. Yeah. Nak masuk sambung. Okay. Baik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ustaz menyambung sedikit lagi. 4 persoalan telah pun Ustaz angkat tadi. Dalam kita nampak view apa yang dimaksudkan, kenapa doa aku belum dimustajabkan. Jadi Ustaz memberikan respon, okey, kalau mengambil contoh tadi, si miskin berdoa minta kaya, kemudian dia dikayakan oleh Allah tetapi dia lupa daratan kepada Allah selepas kaya, maka itu bukan mustajab doa, biarpun dia kaya. Sebaliknya agama kata itu istidraj. Dalam kes yang kedua, si miskin dia berdoa minta kaya, Allah Azza wa Jalla mustajabkan doa dia dan dia kaya sungguh, tetapi apakah daya ibadahnya sama macam miskinnya, tak ada rasa syukur kepada Allah nak tambahkan ibadahnya, taatnya tak bertambah, maka ini merupakan fitnah. Ini juga tanda bahawa doanya tak dimustajabkan Allah. Yang ketiga, ya, miskin, minta kaya, Allah Azza wa Jalla berikan kekayaan kepadanya dan dalam masa yang sama, Masya Allah, akidahnya semakin utuh, ibadahnya semakin utuh, maka itu ya tanda bahawa mustajabnya doa. Bagaimana yang keempat? Iaitulah si miskin berdoa minta kaya, tidak kaya pun, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan yang lain. Apa dia? Iaitulah anugerahkan dalam bentuk ibadahnya semakin meningkat, taatnya semakin meningkat, terhindar daripada bala bencana, diangkat maqam di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian ditambahnya pahala di sisi Allah Azza wa Jalla. Maka ini juga hadirin sekalian tanda bahawa doanya dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kesimpulannya hadirin sekalian, yang dikatakan mustajabnya doa itu, Ustaz simpulkan begini. Yang dikatakan mustajabnya doa kita itu ialah lifestyle kita. Selepas kita berdoa ialah kita dengan Allah kita semakin taat dan dengan manusia kita semakin bermanfaat. Ini di antara ciri-ciri yang kita boleh
lihat signifikasi bahawa ini tanda doanya dimustajabkan oleh Allah Azza wa Jalla. Bagaimana dengan persoalan, Ustaz, kan si sakit tadi minta supaya sihat. Tak sihat pun, kenapa kita kata itu dimustajabkan Allah? Walaupun benar dia dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Bukankah si miskin tadi minta kaya, tak kaya pun betul dia dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Apakah itu dikatakan mustajab doa? Hadirin muslimin dan muslimat sekalian, kita kena faham kerangka yang umum, iaitulah di saat kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, pastinya kita minta sesuatu yang lebih baik, bahkan yang terbaik. Tidak ada pun seseorang yang bersimpuh di hadapan Allah Azza wa Jalla minta yang tidak baik. Jadi isunya sekarang ialah siapakah yang lebih tahu tentang kebaikan diri kita, tentang maslahah diri kita. Apakah kita yang disebut makhluk ataupun Allah Azza wa Jalla yang mencipta kita manusia yang disebut Al-Khaliq. Maka pastinya hadirin sekalian, dari segi akidah yang wajib kita imani, dan itulah realiti yang berlaku, bahawasanya yang lebih tahu tentang maslahah kita, yang lebih tahu tentang kebaikan kita ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru Allah Maha melihat ni. Allah Maha menatap, Allah Maha menyaksikan. Wahai kamu Azhar Yaqub, oh minta kaya ya, baik, aku tahu kalau kamu kaya kamu akan lupa daratan. Maka aku beri sesuatu yang lain. Namanya apa dia? Aku beri kamu tubuh yang sihat. Aku beri kamu hati yang tenang. Aku beri pada kamu keluarga yang bahagia. Aku beri pada kamu hati yang mulia. Maka kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala buat demikian? Sebab Allah lebih tahu. Lebih tahu masalah Ustaz lebih daripada Ustaz sendiri. Sebab ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir. Tidakkah diketahui oleh Allah Tuhan yang mencipta dan menjadikan? Allah itu latif, maha lemah lembut, maha seni percaturannya. Sudahlah maha lemah lembut, maha seni, khabir, maha bijaksana. Oleh yang demikian, sebagai plus one kepada tanda doa kita dimustajabkan oleh Allah, selain daripada dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat, ialah hati kita. Apa dia? Hati kita lapang semacam dengan Allah. Hati kita sentiasa husnuzan kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi makna di sebalik itu, kalaulah kita ni maaf cakap berdoa dah, wa imma di Malaysia, wa imma depan Kaabah, wa imma di Raudah kat Madinah, tapi maaf cakap dengan Allah kita tak taat pun semakin mengendur ketaatan kita. Dengan manusia pun banyak kita buat songel, menjelability kepada orang. Hati kita pun membobok perasaan buruk sangka, kecewa dengan Allah Azza wa Jalla. Maka boleh Ustaz simpulkan itu antara tanda-tanda dan ciri-ciri doanya tidak dimustajabkan oleh Allah Azza wa Jalla. So suara Ustazah dah baik dah, so kita bagilah kepada beliau. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih Dr. Azhar. Sahabat-sahabat muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, tadi Ustazah menimbulkan sebuah persoalan, ya. Apakah kita sebenarnya telah benar-benar dikatakan berdoa? Kerana berdoa dengan at-talab, dengan meminta itu ada beza. Ya, mungkin kita bermain sedikit dengan istilah ya tuan-puan sekalian, tapi insya-Allah mudah-mudahan membantu kita untuk lebih faham. Bila kita mengatakan meminta dalam bahasa Arabnya adalah at-talab, maka at-talab tu tuan-puan sekalian maknanya inilah permintaan ya. Kadang-kadang kita bila meminta tu macam ada memaksa pun ya juga. Contoh macam ustazah minta kat ustaz ya, bang bolehlah ya bagi izinlah nak pergi sana sini kan dengan kawan-kawan, tak nak bawa abang. Kita meminta. Dalam pada kita meminta tu kita ada memaksa juga. Kan ya, macam paksa. Kalau ustaz kata tak payah, ustazah mesti akan minta lagi, dia macam nada memaksa. Itu meminta. Tapi bila disebut tentang ad-doa, ad-doa ini adalah penghulu segala ibadah. Bila sebut ibadah, itu adalah sebagai sebuah tanda ubudiyah, penghambaan diri kita kepada Allah. Sebab itu doa ni nikmat tuan-puan. Ya, kita ni nak berdoa daripada hidup, daripada kecil sampai mati tuan-puan sekalian, berdoa. Bukan bermakna bila kita dah dapat apa yang kita nak, kita tinggalkan doa. Sebab meninggalkan doa bererti kita meninggalkan penghulu ibadah. Dan bila disebut tentang doa, doa adalah ibarah an halatin nafsiyah.
Bila sebut doa maknanya adalah keadaan jiwa seorang manusia yang memohon kepada Allah Azza wa Jalla. Doa bukan semata-mata permintaan. Doa adalah penghambaan diri kita kepada Allah. Doa adalah menggambarkan keadaan jiwa manusia dengan Allah Azza wa Jalla. Betul tak Ustaz? Betul sekali. Sebab itulah nak menambah sedikit, iaitu tambah dah. tambah dah. Okey. Okey, sikit nak tambah, iaitu kita kena faham satu asas, iaitu berdoa itulah ibadah, bukannya meminta. Kenapa? Sebab kalau kita tak minta kepada Allah pun, Allah sememangnya sudah mengetahui hal kita. Katakanlah kita ni ada masalah, Allah sudah mengetahui masalah kita. Bahkan Allah yang mencipta masalah kita, Allah tu juga yang mencabut masalah kita dan gantikan dengan solusinya. Tapi kenapa dalam masa yang sama Allah Subhanahu Wa Taala minta supaya kita berdoa kepadanya? Sebab dia bukan dengan maksud meminta tetapi dengan maksud berdoa. Justru sebagaimana kita faham, solat tu apa dia? Ibadah. Puasa, zakat, haji tu apa dia? Ibadah. Maka boleh tak kita masukkan satu lagi dalam senarai ibadah namanya berdoa? Kenapa kamu ni asyik berdoa aja? Walaupun nampak pada zahir macam tak dimustajab. Kita kata tak. Wa imam mustajab, tak mustajab. Ialah bahasa mudahnya, aku buat kerja aku, Allah buat kerja Allah. Apa kerja aku? Bersimpuh di hadapan Allah, berdoa, merengek kepada Allah. Itu kerja sang hamba. Apa kerja Allah? Memustajabkan doa aku bila fil waqtil ladzi yurid, pada masa yang dikehendaki oleh Allah, la fil waqtil ladzi nurid, bukan pada masa dikehendaki oleh kita. Okey. Okey. Okey, kita sambung balik ya. Tadi Ustaz dah terangkan. Bila sebut doa, sahabat-sahabat sekalian, ia adalah halah nafsiyah, keadaan jiwa kita. Sebab itu, sebelum kita bincang tentang mustajab tak mustajab doa, mari kita tengok selama ini kita berdoa ke tak berdoa. Sebab bila sebut berdoa, tuan-puan sekalian, kena ada dua syarat. Ini disebut oleh ulama, tuan-puan, sekurang-kurangnya ada dua syarat. Keadaan jiwa kita, keadaan jiwa manusia untuk layak dikatakan kita ini berdoa kepada Allah. Ya, mungkin selama ni kita sangka bila nak sesuatu angkat tangan, ya Allah nak itu, ya Allah begitu begini. Tapi sebenarnya doa ini adalah keadaan jiwa yang memenuhi dua syarat. Pertama, tuan-puan sekalian, yaqadhatul qalbi wal masyair. Hendaklah kita memohon kepada Allah, seseorang yang berdoa itu jiwanya dalam keadaan sedar, dalam keadaan hidup, ya, perasaannya dalam keadaan hidup. Wattijahu kullu minhuma binkisari wa binkisarin wa tadhallulin, iaitu keadaan jiwanya, tuan-puan sekalian, dihadapkan kepada Allah dalam keadaan penuh penghinaan, dalam keadaan hancur luluh, dalam keadaan jiwa yang hidup di hadapan Allah Azza wa Jalla. Ini halah nafsiyah. Ini adalah keadaan jiwa yang layak dikatakan kita berdoa. Tapi kalau kita berdoa tapi kita rasa kita hebat, kita berdoa tapi masih lagi terasa diri kita profesor, datuk, doktor, seri, tan seri segala macam. Kita berdoa tapi berdoa tidak ada rasa inkisar. Inkisar ni? Rendah diri ya. Rasa rendah diri di hadapan Allah. Ya, tidak ada perasaan yang bersama-sama dalam doa tersebut. Rasa Allah hebat, rasa kita hina, rasa Allah maha tinggi, rasa kita sangat rendah. Kalau semua itu tidak ada, maknanya ciri pertama pada keadaan jiwa tadi sudah dinafikan, tak ada. Ini bukan dikatakan orang yang benar-benar berdoa. Dan sahabat-sahabat sekalian, ya, ada pun yang kedua, tuan-puan sekalian, ayyabda ad-da'i fayatubu ilallahi minal ma'asi. Seseorang yang dikatakan berdoa adalah orang yang memulakan doanya dalam keadaan dia mengawalkan terlebih dahulu taubatnya kepada Allah, istighfarnya kepada Allah daripada maksiat-maksiat yang pernah dilakukan, ya, daripada dosa yang pernah dilakukan. Waj'al min taubatihi shadiqah syafi'an baina yaday du'aih, maka jadilah taubatnya kepada Allah, taubat yang jujur tadi, taubat yang benar tadi, ia sebagai yang boleh memberi syafaat, maknanya menjadi jalan untuk Allah memustajabkan doa-doanya.
Ya, ini Ustazah petik daripada pandangan Syekh Al-Syahid Dr. Said Ramadan Al-Buti, ya, dalam menerangkan beberapa hikmah yang ada dalam Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Maknanya tuan puan sekalian, ini soalan kita kena tanya diri kita dulu. Selama ni aku berdoa ke tak berdoa, ya? Macam mana kita boleh angkat tangan tapi tangan kita tangan yang bergelumang dosa dan kita tak kisah pun? Ya, kita berdoa menadah tangan baik di hadapan Kaabah ke macam Ustaz kata tadi, kat Multazam ke kat mana ke, tapi kita datang itu dalam keadaan tangan kita berlumuran dengan dosa. Ya, dengan noda, dengan kekotoran, dan langsung tidak ada kita memulakan sebelum kita berdoa untuk kita membersihkan diri daripada dosa dan maksiat dengan jalan taubat dan istighfar. Jadi muslimin muslimat sekalian, ya, jangan diragukan tentang mustajab tak mustajabnya doa. Kenapa? Kerana Allah Maha baik. Allah jamin Allah akan jawab. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ya, apabila hamba aku itu minta dengan aku, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni, bila hamba aku itu mencari aku, bertanyakan tentang aku, memohon sesuatu daripada aku, maka katakanlah kepada mereka, fa inni qarib, aku ni maha dekat, sangat dekat dengan hamba-hambaku. Ujibu da'watad da'i idza da'an, aku memustajabkan, aku menjawab, aku memakbulkan setiap doa orang-orang yang berdoa. Tapi tengok pada ayat tadi apa yang Allah sebut, falyastajibu li wal yu'minu bi, tapi kamu hendaklah mentaati aku. Ya, jawablah perintah aku. Ya, endahkanlah suruhan aku ni, jangan buat tak endah. Ya, wal yu'minu bi, dan yakinlah dengan aku. Mudah-mudahan kamu akan mendapat petunjuk. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, sebenarnya satu persoalan yang lebih besar kepada kita ialah untuk bertanya kepada diri kita sendiri. Sebelum kita persoalkan Allah mustajab ke tak doa kita, tapi kita tanya dulu diri kita masing-masing, selama ini apakah kita benar-benar sudah berdoa ataupun tidak. Ustazah bawa contoh, ya tuan puan sekalian. Ya, mungkin ini antara perkara yang kerap berlaku kepada kita semua. Ya, terutama kepada ibu bapa yang Allah kurniakan anak-anak dan anak-anak kita membesar sebagai anak-anak pada zaman milenium ini. Ya, zaman yang Masya Allah, Subhanallah, sangat mencabar nak banding dengan masa kita kecil-kecil. Ya. Jadi kita tahu macam mana kesukaran dan cabaran dalam mendidik anak-anak pada zaman sekarang. Ya, kadang-kadang mungkin ada kecil hati, kadang-kadang ada berselisih pendapat antara mak ayah dengan anak-anak dan sebagainya. Ya, ada mak ayah yang sampai bermandikan air mata, tuan puan sekalian. Bahkan tidak kurang ada ibu bapa yang sampai sudah hampir kecewa dah. Ya, sampai bila bincang pasal anak, alah tak apalah, ikut dia lah, pandai dia lah, dia nak jadi apa pun. Nampak tak nada-nada kekecewaan yang kadang-kadang lahir daripada perasaan ibu dan ayah. Tapi tuan puan sekalian, bila kita lihat bagaimana cara kita berdoa, ya, dan cuba bayangkan sahabat-sahabat, kalau seorang ibu dan ayah ketika mana dia berdoa kepada Allah, dia mulakan terlebih dahulu dengan istighfar dan taubat. Ya, astaghfirullahalazim, ya Allah ampunkanlah dosa kami. Ya, kamilah yang engkau berikan amanah cahaya mata. Dan masa engkau beri kepada kami anak-anak ini umpama kain putih. Tak ada anak-anak cahaya mata yang Allah bagi-bagi tu dah jadi jahat, tak ada. Bagi-bagi tu dah cop sebagai perompak, tak ada tuan puan. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Setiap yang dilahirkan itu dalam keadaan fitrah. Mak ayahnya lah yang mencoraknya. Menasranikan ke, meyahudikan ke, memajusikan ke, makna mencorak dia. Kita mengadu dengan Allah, wahai Allah, sebelum kita minta agar anak kita diperbaiki, agar anak kita dijadikan anak yang soleh, tapi kita mengadu dulu, wahai Allah, sebenarnya aku telah menzalimi diri aku sendiri. Aku telah menzalimi anak-anak aku. Anak aku dah berusia 18 tahun. Tapi dalam tempoh 18 tahun, aku belum lagi mengenalkan anakku dengan kamu, wahai Allah. Aku belum bersungguh-sungguh mengenalkan anakku dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku duk sibuk kerja je. Aku hanya sibuk bagi makan minum anak je. Tapi aku tak pedulikan tentang pengisian rohani anak aku. Wahai Allah, aku minta taubat dengan kamu. Aku minta ampun dengan kamu. Ya Allah, janganlah kesilapan dan kelemahan aku menjadi asbab anak-anakku rosak seperti ini. Itu adalah pengaduan kita kepada Allah. Kita mulakan dengan istighfar, kita mulakan dengan taubat. Dan Masya Allah, subhanallah, tuan puan sekalian, sangat nyaman
bila kita memulakan doa dengan kita mengakui, mengiktiraf dosa kita kepada Allah Azza wa Jalla. Betul tak Ustaz? Masya Allah, betul sekali. Ya, bila ya Allah ya Tuhan, kita nak minta apa tuan-puan, mintalah dengan Allah. Memang Allah punya belaka semua, akhirat, dunia, segala di langit dan di bumi. Tapi antara kenikmatan dalam berdoa yang sebenar-benarnya adalah kita mengakui kesilapan kita, mengakui kelemahan kita, mengakui dosa kita dan taubatan nasuha. Maknanya apa? Kita ada kesungguhan dengan penyesalan yang besar, ada kesungguhan untuk tidak kembali mengulanginya, tidak kembali melakukan kesalahan-kesalahan yang sama. Jadi subhanallah tuan-puan sekalian, ya, apabila dua perkara tadi gambaran kepada halah nafsiyah jiwa kita ketika mana berdoa, kalau dah betul-betul lah berdoa seperti ini yang dikatakan berdoa, maka yakinlah sahabat-sahabat, Allah tidak pernah menolak doa tersebut. Bak kata Ustaz tadi, Allah ada cara yang terbaik untuk memustajabkan doa kita. Lebih baik daripada apa yang kita minta. Kerana kadang-kadang yang kita minta itu masih lagi dalam lingkungan nafsu kita sendiri. Sebenarnya kita pun tak ada jaminan yang kita minta ni elok ke tak elok. Tapi yang tahu baik tak baiknya adalah Allah Azza wa Jalla. Lalu Allah tidak memustajabkan seperti mana yang kita nak, tapi Allah mendatangkan ijabah kepada doa kita tadi dengan keadaan yang lebih baik daripada apa yang kita fikirkan dan yang kita nak. Sahabat-sahabat sekalian, sebelum Ustazah pas balik kepada Dr. Azhar, sebab alhamdulillah suara tu masih elok lagi. Teruskan saja, tak apa. Okey. Sebab Ustaz nak menjawab juga soalan tajuk kita pada malam ini, kenapa doa tidak dimakbulkan. Jadi ada beberapa yang yang boleh kita fahami sahabat-sahabat sekalian. Yang pertama adalah kalaulah ada doa yang Allah tidak mustajabkan, pertama kerana yang kita minta daripada Allah adalah sesuatu yang tidak wajar untuk diminta. Yang kita minta daripada Allah adalah sesuatu yang tidak wajar untuk kita minta. Nabi SAW bersabda, la yazalu yustajabu lil 'abdi ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahim. Rawahu Muslim. Maknanya Allah sentiasa akan memustajabkan doa hamba-hambanya selama mana hambanya tidak berdoa yang mengandungi dosa. Contohnya macam mana bang? Doa menang nombor totu. Contoh kita nak doa biar nombor toto nombor ekor. Nombor ekor kita tu jadi sungguh menang. Itu memang mengarutlah kita berdoa dan doa kita tu terkandung dosa. Subhanallah, kadang-kadang tuan-puan sekalian ini contoh kan pengalaman kita sebagai mak ayah kan, kita dengar juga cerita-cerita dan sebagainya. Kadang-kadang bila mak ayah tu terlampau marah sangat dengan anak dia, mungkin dia ada mengeluarkan kalimah-kalimah yang sebenarnya dia tidak maksudkan. Maknanya keluar kalimah-kalimah yang sebenarnya dia tak maksudkan. Macam-macam lah orang tengah marah tuan-puan. Tengok dalam drama tu macam mana. Macam-macam lah kan tapi yang kita sebut tu, yang seorang ibu dan ayah sebut tadi mengandungi dosa, mungkin mendoakan yang tidak baik dan sebagainya, maka sahabat-sahabat sekalian, doa yang seperti itu tidak akan Allah mustajabkan. Naya kita tuan-puan kalau doa itu mustajab. Padahal doa itu mengandungi dosa. Masya Allah, doa itu sepatutnya ibadah. Tengok doa kita pula berdosa. Atau Nabi kata qati'ah rahim, iaitu doa yang mengandungi unsur memutuskan silaturahim. Ya Allah ya Tuhan, aku tak nak lagi dah berkawan dengan dia. Biar putus silaturahim. Ya Allah, biar dia bercerai laki bini. Itu nak memutuskan silaturahim. Itu mendoakan yang tak baik tuan-puan. Maka doa yang seperti ini Allah tidak mustajabkan. Kenapa? Kerana doanya adalah doa yang tidak diharuskan oleh syarak, mengandungi dosa dan memutuskan silaturahim dalam doa tersebut. Dan kita patut rasa syukur, ini rahmat Allah yang sangat besar menolak doa-doa yang seumpama itu, sebab kadang-kadang kerana kita tak boleh kawal diri, kawal nafsu, godaan syaitan, kadang-kadang permintaan kita pun bukan-bukan tuan-puan sekalian. Katalah seorang mak tak minat, tak suka dengan menantu ke ataupun dengan besan ke apa benda, ada je doa-doa tak baik yang mendoakan keburukan, maka doa ini kita bersyukurlah kepada Allah, doa yang seumpama ini Allah tidak akan mustajabkan.
Yang kedua, tuan-puan sekalian, kenapa ada mustijabah? Kenapa doa tidak dimakbulkan? Kerana tangan yang berdoa ini tangan yang berlumuran dengan dosa. Ya, kerana lidah yang berdoa ini adalah lidah lisan yang kita gunakan juga untuk melakukan dosa. Bahkan seluruh tubuh badan dan hati kita ini, tuan-puan sekalian, ya, telah masuk benda-benda yang haram, ya, khususnya makanan yang haram, sumber yang haram, telah jadi darah daging. Maka ini kita maklumi, ya sahabat-sahabat, antara sebab Allah menolak ataupun tidak memakbulkan doa hamba-Nya. Ini ada kita tengok macam mana dalam hadis Nabi SAW, ya, yang mana Nabi menyatakan orang yang dalam musafir dalam keadaan berdebu-debu, tuan-puan sekalian, maknanya struggle juga tu orang tu kan, ya. Tapi bila dia berdoa, ya Rab, Allahumma, ya, tapi Allah tidak mustajabkan. Kenapa? Kerana makanan yang dia makan adalah makanan yang haram, sumber yang haram, pakaian dia pakai adalah pakaian daripada sumber yang haram, maka bagaimana Allah nak memustajabkan doa-doa tersebut? Ya, sebab itu tuan-puan sekalian, muhasabah diri terhadap sumber halal haram yang kita ambil dalam hidup ni terlalu besar. Terlalu besar. Ya, apatah lagi kepada seorang ayah, kepada seorang suami, ya, yang bawa rezeki balik dengan izin Allah ke dalam rumah tangga. Hendaklah kita pastikan datang daripada rezeki yang halal. Kerakusan hati manusia, nafsu terhadap dunia ni memang dahsyat dan luar biasa juga. Ya, tapi bila kita ingatkan, tak berbaloi tuan-puan nak bawa benda haram balik, ya, nak bawa hasil rasuah, penyalahgunaan kuasa, apa lagi bang? Ya, ambil hak orang lain. Ya, kita nak tengok isteri kita kaya raya, nak tengok anak kita dapat makan sedap, dapat pakai kenderaan mewah dan sebagainya. Tapi daripada yang haram, tak berbaloi tuan-puan. Sebab apa saja daging yang tumbuh daripada yang haram, daripada tubuh badan kita ini, fannaru aula bihi. Neraka lebih utama. Lebih apa aula ni maknanya? Neraka lebih berhak untuk memamah daging tersebut. Neraka booking. Makna neraka booking dah. Ni orang aku ni. Sebab apa? Sebab daging dia tu, ya, besar daging tu daripada sumber yang haram. Jadi tak berbaloi. Tuan-puan kena istiqamah. Ya, walaupun kita rasa macam tak banyak macam orang lain, tapi subhanallah, harta yang halal dan tayyibah yang kita bawa balik ada keberkahannya yang tersendiri. Ya, ada kemakmuran yang akan Allah berikan kepada kehidupan kita. Tak apalah, kita Allah uji, dapat tengok orang lain lebih kaya lah, lebih itulah, lebih ini kan. Tapi ini ujian Allah. Kita nak kena yakin berpada dengan yang halal, ya, yang tayyibah, halal dan tayyibah itu sangat utama. Kenapa? Kerana Allah akan memberikan kemakmuran kepada kehidupan kita. Yang ketiga, tuan-puan sekalian, ghaflatul qalbi. Kenapa doa tak makbul? Sebab hati kita lalai. Ini mungkin berkait juga dengan yang telah Ustazah huraikan tadi kan, dua keadaan jiwa tadi. Nabi SAW bersabda, Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabah. Wa'lamu anna Allah la yustajibu du'a min qalbin ghafilillah. Ya, berdoalah kamu kepada Allah dalam keadaan kamu yakin bahawa Allah akan memustajabkan doa kamu. Ketahuilah sesungguhnya Allah tidak memustajabkan doa yang datang daripada hati yang lalai. Jadi tuan-puan, jangan ada keraguan terhadap istijabah doa daripada Allah Azza wa Jalla. Sebaliknya, kitalah perbaiki diri kita, keadaan hati kita, doa kita. Ya, biarlah kita berdoa ini betul-betul menggambarkan diri kita sebagai hamba Allah yang sangat bergantung kepada Allah, yang tak ada apa-apa pun kecuali apa yang Allah bagi, tawaduk dengan Allah dan yakin bahawa Allah tidak menolak doa kita. InsyaAllah ada syarat-syarat tu tuan-puan sekalian, doa kita tidak akan tertolak. Ya, Ustazah kembalikan kepada Dr. Azhar mungkin dalam beberapa minit lagi, ya, sebagai kesimpulan insya-Allah pada pertemuan kita malam ini. Jadi dipersilakan. Baik. Ini kira kesimpulan dan penutup daripada Ustaz, ya. Kita dah pun menghampiri jam 10 malam. Iaitu Ustaz bersetuju dengan apa yang disebut oleh Ustazah tadi bahawa dalam kita berdoa harus menonjolkan nilai ubudiyah yang tulen kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana di antara falsafah doa itu ialah
Di saat kita berdoa kepada Allah, mengangkat tangan, kemudian menundukkan wajah, mungkin menangis, mungkin terisak-isak tanpa mengira siapa kita sekalipun, itu tandanya kita berada pada garis la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya, tidak ada upaya, tidak ada kekuatan, kecuali semuanya adalah datang daripada sentuhan Allah Azza wa Jalla. Dengan arti kata lain, di saat kita berdoa kepada Allah, tetapi kita masih lagi merasakan diri kita ni somebody. Berdoa kepada Allah tapi rasa aku ni masih kuat, aku ni masih gagah, aku ni masih terhormat, aku ni masih kaya, aku ni masih berpengaruh, aku ni masih somebody, aku ni masih berpangkat, maka bahasa mudahnya kiam salam lah. Allah Subhanahu wa taala tidak mahu itu semua. Allah Azza wa Jalla dengan bahasa kasarnya menyampah itu semua. Sebab apa? Wahai sang hamba, kamu datang merengek kepadaku sepatutnya dengan membawa nilai la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu sebab kamu berdoa, tapi dalam masa yang sama bila dibelah hati kita, nampak sangat bagaimana nilai ubudiyah itu, nilai la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim itu tak membekas. Mari kita lihat kepada sirah nabawiyah, bagaimana Rasulullah SAW kemuncak ketika mana baginda berdakwah kepada kaum Banu Thaqif di Taif. Kaum Banu Thaqif buli Nabi habis-habisan bersama dengan Zaid bin Harisahnya, dibuli berdua-dua mereka ini. Dibaling dengan batu, kemudian sampai ke pekat berdarah Nabi. Cuba tengok ya, bagaimana Nabi membawa sekeping hati la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nabi berdoa, Allahumma ilaika ashku dha'fata quwwata hilati wa hawani 'alan nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustada'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin malaktahu amri ila akhir munajah. Ya Allah, ya Tuhanku, pada hari ini aku mengadu betapa lemahnya aku di sisi Engkau dan betapa hinanya aku di sisi manusia. Wahai Allah yang Maha Penyayang di kalangan yang penyayang. Wahai Tuhan yang menjadi pelindung kepada semua kumpulan yang tertekan dan tertindas. Wahai Allah, Engkau Tuhan yang Maha Pengasih. Aku ingin bertanyakan kamu, wahai Allah, satu soalan. Ila man takiluni, kepada siapa kamu serahkan aku ini? Masya Allah, indah. Apa yang indahnya? Bagaimana Nabi menundukkan jiwanya, menundukkan hatinya. Sebab itulah Rasulullah SAW layak mendapat pangkat yang paling hebat di sisi Allah Azza wa Jalla. Apa dia? Pangkat hamba abdi. Kan pelik bunyi tu. Pangkat yang paling mulia di sisi Allah ialah pangkat hamba abdi. Aku terbalik tu, Ustaz, apa yang mulia sangat tu? Bukankah pangkat lain lebih hebat? Ya, untuk sesama kita mungkin pangkat lain. Tapi ingat, pangkat yang paling mulia di sisi Allah ialah hamba abdi, dan dari segi rekod, satu-satunya hamba Allah Subhanahu wa taala yang di-highlightkan secara nas yang memiliki pangkat hamba abdi ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan boleh rujuk dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, bagaimana Allah Azza wa Jalla memanggil Nabi dengan pangkat yang paling mulia. Apa dia? Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna haulahu ila akhir ayat. Maha suci Tuhan Allah yang telah memperjalankan hamba abdinya, kulinya, buruh kasarnya. Benar, bahasa ini kalau disandarkan dalam bentuk interpersonal, hubungan manusia dengan manusia, ia agak kurang sedap telinga mendengar. Tetapi kalau kita membina hubungan dengan Allah, ini kemuncak ubudiyah. So, Nabi menggunakan saat-saat sebagaimana rupa ini berdoa kepada Allah. Wahai Allah, aku tak ada apa-apa. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Aku ni nothing, aku ni nobody. Justru wahai tolong aku, kasih kepada aku, pandang kepada aku. Innani du'afa faqawwina. Aku ni lemah, tolong kuatkan aku. Innani fuqara fa'aghnina. Aku ni miskin, kayakan aku. Innani juhala fa'allimna. Wahai Allah, aku ni jahil, alimkan aku. Innani adhilla fa'izzana. Aku ni hina, muliakanlah aku. Kita akan sedap bila mana kita secure
identiti kita, aku ni bukan sesiapa kecuali hamba yang begitu naif ketika mana berhadapan dengan Allah Azza wa Jalla, dan itulah turning point yang Allah nak daripada maksud beribadah atau berdoa kepada Allah. Terima kasih Ustaz Dr. Azhar, dan memang ya sahabat-sahabat sekalian, wallahu ta'ala alam, Ustazah macam tadilah macam Ustaz katakan, kami berpandangan bukanlah soal mustajab tak mustajab doa itu ya yang kita perkirakan. Maknanya bukanlah kita nak mendakwa Allah tak mustajabkan doa aku. Ya, Ustaz kira itu bukan kerja kita untuk mendakwa yang demikian. Ya, sebagai seorang hamba Allah, kita berusaha untuk menyempurnakan tanggungjawab kita, ya, untuk memenuhi segala syarat-syarat, ya, agar doa kita ini layak dikatakan doa, agar Allah memustajabkan doa-doa kita. Kerana doa itu sendiri sebuah kenikmatan, sahabat-sahabat. Ya, orang yang tidak rasa terpanggil untuk berdoa, mungkin kerana dia rasa keperluan hidup dia dah cukup dah, adalah satu kemalangan yang sangat besar. Betul tak bang? Ya, kalau dia rasa dia dah ada semua dah, nak doa apa lagi? Allahu Akbar, subhanallah, kesiannya. Ya, sebab yang sebenar-benarnya antara kenikmatan dalam hidup ni bila kita membina hubungan dengan Allah dengan berdoa. Tuan-puan, kita tak mungkin ataupun kita mungkin rasa macam tak sedap kalau nak cakap kelemahan diri kita, keburukan hati kita depan orang. Betul tak? Ustazah nak cakap dengan suami pun, yelah berkira-kira juga nak cakap, bang saya ni sebenarnya busuk hati. Ya, saya ni sebenarnya kedekut bang. Saya ni sebenarnya benci tau dengan abang. Contohnya lah. Ataupun saya ni sebenarnya macam-macam. Tak mungkin kita nak cakap macam tu. Kita tahu nanti akan ada akibat-akibat lain kalau kita menceritakan tentang hati kita ni kepada manusia. Tapi subhanallah tuan-puan sekalian, pernah tak tuan-puan cuba bercakap dengan Allah, bermunajat dengan Allah, keluarkan semua, lepaskan, luahkan. Wahai Allah, Engkau Maha tahu ya Allah. Aku tak cakap pun Kau tahu. Tak ada apa yang tersembunyi pun daripada Engkau. Kau tahu hati aku ni kan ya Allah, tak suka tengok orang begitu beginilah. Hati aku ni busuk ya Allah. Ada tanda-tandanya aku pun boleh rasa. Aku ni kedekut ya Allah, aku ni bakhil. Tengok ya Allah semalam aku sedekah sikit je sebab aku ingat nak beli itulah, nak beli inilah. Padahal Kau bagi aku nikmat yang banyak. Subhanallah tuan-puan. Dalam munajat kita kepada Allah, kita mengadu, kita meluahkan apa yang kita tahu tentang kebusukan diri kita, itu pun satu nikmat dah. Betul kan abang kan? Ya. Itu pun satu nikmat dah. Ya, kita ngadu ya Allah ya Tuhan. Itulah mukhalafatuhu ta'alal hawadis. Ya, maksudnya kita kalau mengadu keburukan kita kepada orang sangat tidak baik, tapi kalau kepada Allah itu sangat bagus. Betul, ya. Jadi bila kita mengadu dengan Allah, munajat dengan Allah dan kemudian kita berdoa pasrah kepada Allah, tuan-puan jangan sangsi bahawa Allah pasti akan memustajabkan dengan cara-cara yang Allah kehendaki. Ya, antara kesimpulannya ialah penerimaan doa itu dalam pelbagai bentuk, antaranya adalah dapat apa yang kita nak, terhindar daripada dosa, ditambah pahala, dikafarahkan dosa dan keburukan, diangkat maqam di sisi Allah, disingkapi hikmah di sebaliknya untuk menguji tahap sabar dan syukur, dan juga diredai oleh Allah Azza wa Jalla dan mendekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi doa itu sendiri bukan sahaja persoalan tentang mustajab ataupun tak mustajab, tapi ia adalah satu ibadah yang sangat utama yang memberikan kepada kita pelbagai bentuk kebaikan dan kemanfaatan dunia dan akhirat. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya, sekali lagi Ustazah mengucapkan jutaan terima kasih kepada penganjur kita, ya, kepada Masjid Tepian Putra Kuantan, kepada Datuk Hamdan Hussein dan seluruh ahli jawatan kuasa, ya, yang sudi untuk bersama-sama, ya, menganjurkan majlis kita pada malam ini. Tuan-puan boleh terus melihat kepada Facebook Masjid Tepian Putra Kuantan, ya, sama-sama memberikan sumbangan terhadap kerja-kerja dakwah dan kemasyarakatan yang begitu hebat sekali yang dilakukan oleh Masjid Tepian Putra Kuantan. Ya, mudah-mudahan tiap-tiap hari yang kita memberikan infak sedekah pada kebaikan ini, insya-Allah agar Allah melipat kali gandakan kebaikan dan keberkahan dalam hidup kita semua. Minta maaf salah silap kami, insya-Allah kita berjumpa pada masa yang lain. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah.
luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku,
syahdu